Oke, DIY kita hari ini tukar Suis to unlock Suis, unlock pintu. Nah, lagi satu, jangan lupa tekan butang subscribe. Oke. Cover dulu. Buka cover sebab nanti screw Suis tu nanti kita nak screw lekat. Buka setiap buang okay, buang wire dulu, dia punya penempat dulu. Okay, buang solder dia dulu. Wah, ia melekat ke solder. Okay, cantik. Buang. Okay, jangan lupa masukkan. Okay, jangan lupa masukkan penempat supaya tak berlaku lintas pintas. Nanti ada masalah. Okay, masukkan satu lagi wire. Okay, macam tadi juga solder. Nah, jangan lupa masukkan dia punya penempat ni, wire penempat.
Oke. Solder bagi kemas. Dikemas, lepas tu panaskan getah penempat tu. Kasih dia lang kuat. Okay, dah siap semua. Buka skru. Ikat dekat cover plastik. Lepas tu masukkan balik cover. Okay, cuba test dekat tengok naik tak punya gang. Okay, kalau naik dah boleh pasang balik macam biasa. Okey, dah siap pasang. Kita cuba sekali lagi. Naik. Okey, dah naik. Okey. Dah siap. Jadi jangan lupa subscribe.